Itu perkara biasa dalam perjalanan kita. Saya sebut tadi, bukan ADUN, Presiden PAH pun pernah keluar parti. Itu biasa dalam negara demokrasi. Biasa. Tapi PAH mempunyai akar umbi yang kukuh. Tak kuat. Macam pokok yang kuat, pokok yang tunjangnya mendalang. Kalau satu dahan dicantas, dia tumbuh tunas 10. Ya. Dato' Sri, kawasan tadi untuk parlimen dengan DUN dah ditentukan PAS Juni? Ditentukan. Ditentukan. Berapa banyak kawasan Dato' Sri tadi? Tak kurang pada 130 balik mana. Untuk Melaka? Untuk Melaka dalam DUN dalam 23. 23 kita akan bertanding. Parlimen 5. Kita akan bertanding. 5 parlimen, 23 DUN. Ya. Yang lain-lain tu tidak percuma. Mungkin rakan gagasan sekata akan bertanding. Kita akan dilihat keperluan. Macam mana dengan peluang pertandingan tiga penyuru Dato' Sri? Boleh menang di Melaka dan tempat lain Dato' Sri? Kita biasa tiga penyuru, empat penyuru, boleh menang. Kerana akar umbi kita setia pada parti sejak zaman dulu. Kalau berlaku banyak penyuru, parti lain yang biasanya menimbulkan kesan yang negatif.